PAS alukan nama besar sertai PN. PAS sangat mengalu-alukan penyertaan tokoh besar ke dalam Perikatan Nasional PN sama ada melalui Parti Islam itu ataupun Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Naib Presiden PAS yang juga Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsudi Mokhtar berkata, kehadiran tokoh-tokoh berkenaan akan memberi nilai tambah kepada PN berdasarkan pengalaman politik mereka. InsyaAllah ada lagi. InsyaAllah ada lagi. InsyaAllah. Saya tak boleh sebut nama lagi lah. Tapi insyaAllah ada. Tidak terhenti di situ saja. Beliau berkata demikian ketika majlis berbuka puasa kepimpinan Kerajaan Negeri Terengganu bersama anak Terengganu di perantauan di Dewan A Maib Serdang Selangor. Menurut Ahmad Samsudi, difahamkan mereka yang mahu menyertai PN percaya gabungan itu adalah parti terbaik selepas kecewa dengan perjuangan parti yang pernah disertai sebelum ini. Setiap yang bersama dengan PAS, sama ada kepimpinan ataupun ahli-ahli ini, mereka akan ada peranan masing-masing. Dan saya percaya orang yang mempunyai pengalaman seperti Tan Sri Anwar Musa dan lain-lain juga ada peranan masing-masing yang boleh kita berikan untuk sama-sama memperkasakan PAS itu sendiri sebagai parti politik yang sah dalam negara kita.